Kerjasama erat antara Polis Diraja Malaysia PDRM dan RTM terus diperkukuh terbaharu menerusi penganjuran perlawanan persahabatan bola sepak antara kedua-dua pasukan di Stadium Perak malam tadi. Ketua Polis Perak, Datuk Seri Muhammad Yusri Hassan Basri berkata, penganjuran seumpama ini akan diteruskan pada masa akan datang bagi mengeratkan hubungan kedua-dua jabatan. InsyaAllah saya lihat program-program seperti ini memang menjurus kepada ke arah apa yang positif, dan kita akan berpeningkatkan lagi pada masa akan, bukan saja perlawanan bola sepak, mungkin acara-acara sukan yang lain. Turut beraksi pada perlawanan tersebut, Timbalan Pengarah Penyiaran Negeri Perak Muhammad Zam Ali, wartawan dan penyampai Perak FM. Pada perlawanan tersebut, PDRM Perak telah berjaya menewaskan RTM Perak dengan keputusan 6-5. Pasukan PDRM Perak juga mengadakan pelancaran jersi bola sepak baru pada perlawanan itu.